Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, buka surat 49 ah. Kita buka 49. Takut dah. Dalam kamera anak aku nampak. Apa? Okey, tengok eh. Selesaikan. Selesaikan. A. 35 tolak 12 bahagi di 3. Okey. Bila soalan ini berapa? Awak kena jawab ni. Ha? Buat apa? Kalau dulu. Bagi. Buat bagi dulu. Ha? 12 bagi 3. Okey, good. 12 bagi 3. Jadi 35 tolak 12 bagi 3 berapa? Ha? 4. Jadi 35 tolak 4? 31. Yes, 31. Okey, B. 1. Tengok marker. Bila kita guna lama sikit molek terang. Baru-baru guna memang dia tak terang. Okey. 478 tolak 104 bahagi 3 ber 6. Okey. Ni nak buat macam mana? Okey, kita buat dulu 104 bagi 3 ber 6. Okey, tengok sini. Mari kita buat betul asing lah. 104 bagi 3 ber 6. Kita dah kena jomok ni. Okey. 13 darab berapa? 13 darab 6. 86, 1, 70 darab 8. 13 darab 9. 7, 2. 19, 11. 117. Okey, 13 darab 6. 4. 4, 2. 100, 4. Jadi 13 darab 6. 4. 100, 4. Dah? Jadi 4, 7, 8 tolak 8 lah. 4, 7, 8 tolak 8. Maksudnya apa? Yes, pandu boleh jomok hilang. 470. Ni 478 tolak 8 sama dengan 470. Boleh jomok hilang. Okey, C. 605 bagi 5 tolak 50 tu. Masuk dah ah, nak kamera ah. Masuk. Kamera kena nak tunjuk ke dah dah dah. Ya, tak tu bahagi ni kena tolak dah. Ha? Lagi. Jalan. Nak masuk ni. Nak masuk. Ni. Ya. Masuk. Okey, jadi awak kena buat mana dulu ni? 605 bahagi 5. 605 bahagi 5. Nah, good. 51. Okey, 605 bahagi 5. 5 darab 1 ni. 1. 10. 10. Turun si? 10.
5 darat tu. 2. 2. 2. 2. 5. 5 darat 1. Okey. Apa ya ialah 1, 2, 1 tolak 57 7 1, 2, 1 tolak 57 11 tolak 7 4 11 tolak 5 6 jadi 60 4 jadi apa ini 64. Okey, di. Tengok di. 1008 bagi 9 tolak 36. Muak dah sini. Tak muak. Okey. Tengok di kita, tengok di. Nak suruh nyawak bandar. Boleh hutang kaji rumah. Okey. Di. RM1,008. Bagi seni. Bagi 9. Kalau 36. Wow. Akbar. Belum. Anak. Hey, pakai pula next style. Okey. Jadi naik pula tekak pak. Kalau ada lift senang kau. Okey, jadi sekarang tu rodah kalau 30 eh? Nah. 12 kalau 6 ke? Eh? Nah. 6. Ni? 10 kalau 3 tu? Ya. Jadi 70 ke? Eh? Nah. Okey, E? Tengok E. Ini cikgu pernah nulis belah lain ni. Kalau cikgu nulis belah lain ni, cikgu tengok dah dalam video kalau cikgu buat. Belah ni dah apa? Nak buat belakang cikgu. Aku dah buka bodoh. Okey. 920. Tolok 96 bahagi 4. Okey, tengok ni. Soalan ni tak ada 20 tak ada 96 bahagi 4. Oh ni bahagi, oh ni tak. Okey, buat kurungan dulu. Walau macam mana pun awak kena tolok dulu. Kena tolok dulu. 920 tolok
Kalau 90 6. Okey. 1 10 tolak 6 6. 4. 1 tolak 9 boleh tak? Jadi 5. Sini cuba. Nah, 9 tolak 9 tu 5. Okey, 524 bagi 1. 4 dan 1 4. 5 tolak 4 sah. Turun 2. 4 ganti 3. 2 ber. Turun 4 dan 1 4. Okey, E. Lepas tu F pula. F ni dia cukup-cukup senang. 5040 bagi 100. Oh, 100 tak ada 85. Ingat tu kau bagi 100 tu kan? Okey, jadi 100 tak ada 85 sama dengan 5 ber? Nah, sini 5040 bagi 15. Nak buat mana? Ha? Nim, boleh? Nim? Pak, ini. Ah, ini apa itu? Lampu. Lampu. Ini 5040. Bagi 15. Okey, nampak dia? 15 darab 3, 45. Jadi 5. Ini 4, ini 10. 10 darab 5, turun 4. 15 darab 4, 60. 15 darab 3, 45. 4, 14 darab 5, 6, turun 4. 15 dah apa? Ah, 15 dah agak lah. 15 dah 8 dah 20. 15 dah agak 6 tau. 15 dah agak 6, 9 pun. Betul tak? 15 dah 6, betul lah. Okey, jadi ni yang payah 336. Nombor F. Nombor F kamu nak tadi. Okey. G, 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 G. Ah, G. Kita sama G dok ni. Okey, sambung. Nampak lagi eh? Sambung. Benda tak? G. G tak? Ha? 5120. Tolak 5400 bagi 8. Okey. Yang pertama sekali, bila dia bagi dengan tanduk pun, tetapi dia ada kurungan, awak kena ikut kurungan dahulu. Mana eh? Kan ambil minggu dulu. Okey, awak kena buat awak ni lho. Okey, 7120. Tolak 2400. Tolak 2400. Jadi 2 6. Belah tolak 4 tu G.
Okey. Pak Ibu 720. Pak Ibu 700. Ibu bagilah. Pak. 8 darab. 5. 4 ku. Turun 7. Turun 2. 8 dah 9, 72. Turun si. 8 dah 4 si. Okey, jadi 590. Jadi ni apa ya? 590 ni. Siapa ni? Okey, lepas tu? Eh. Air cikgu nak suruh awak buat diri, boleh tak? Senang je, awak air tu, awak tolok korang hak ni. Lepas tu tolok korang hak ni, lepas tu bagi. Dia sama dengan H nak cikgu buat ni. Okey, cikgu buat H eh. Okey, G, H. Korang? 950. Tolok? 490. Bahagi? Korang 48 kalau 28 apa dah? Apa? Ya dah. Apa nak apa? Ha? Apa? Apa je? Okey. Apa? Okey, tengok. Awak buat ni dulu. 950. Balak dengan 490. Cikgu dah boleh nulis kot ni. Kalau cikgu nulis kot ni, cikgu. Orang nampak belakang cikgu je. Tapi, urut orang nampak. Jadi cikgu patut nulis kot ni. Tekok sikit nulis. Nombor ni jadi uduh. Sikit tulisan. Okey, sifar. 5 tolak 9 boleh tak? Boleh. Sini jadi 8. Sini jadi 5 ber? Ha, jadi ujung lah sikit tulisan. Allah berhijrah tak duduk dah temek ni. Tengok sini. Okey, 15 tolak 9? 6. 8 tolak 4? 460? Okey. 48 tolak 28. Berapa? 8 20. Okey, 8 kali 8 sifar, 4 kali 2 20. Okey, lepas tu 460 kali 20. Eh, bagi 20. Tadi kita cuba bagi 460 bagi 20. Okey. 20. Okey, aku potong apa ni? Potong. Guna potong. 2 darab 2 4. Durung 6. 2 darab 3 6. Jadi apa ya 23? 23 ya kan? Ada orang buat, kalau awak pandai lagi, awak boleh buat gini. Potong, sifar, sifar. 2 darab 2, 4. 2 darab 3, 6. Sama ni. Ha. Bila awak backup pandai, gitu lah. Bila pandai sifir, pandai apa, jadi mudah. Tengok. Tapi cikgu bagi tahu awak sebagai pengetahuan terpitah lalu. Nah, kaki awak tengok matematik lagi besar kaki, awak ingat mula. Senang je, kalau dia ada bahagi dengan sifar,
bahagi dengan sifar, belakang bahagi dengan belakang sifar, awak boleh potong sifar-sifar tu. Haa, gitu. Beres? Ya. Haa, okey. Haa, Assalamualaikum. Cikgu Khairul Channel, pasti terbaik. Dah nampak terbaik oh. Tengoklah Cikgu Khairul Channel. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengoklah Cikgu Khairul Channel di YouTube sekarang. Ini memang terbaik.